Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Haji Nursan Nizam bin Haji Nordin. Saya adalah pegawai polis yang kini berkhidmat di IPD Kelang Utara sebagai ketua bahagian siasatan jenayah. Saya sudah mula tertarik dengan lele pisau yang dijualkan oleh syarikat Dewan Empayar untuk melapah daging, untuk potong-potong daging dan banyak lagi lah kegunaan pisau ni. Dan pisau ni pun harga pun tidaklah begitu mahal, sangat berpatutan lah. Saya beri nombor telefon syarikat tersebut kepada rakan-rakan saya dan mereka pun membelinya dan mereka memberi feedback kepada saya, memang pisau ni memang bagus. Kan pisau ni boleh guna untuk selama-lamanya dan tahan lasak. Saya telah hadiahkan isteri saya satu set pisau. Isteri saya menggunakan pisau itu dengan begitu sonok sekali. Isteri saya pun terhibur lah.